Okay, hari ni kita nak masak brokoli, sos tiram untuk baby. So, apa yang anda perlukan? Sedikit bawang putih, sedikit bawang merah kecil, sedikit kecil je saiznya halia, banyak-banyak brokoli, okay? Banyak-banyak brokoli. Lepas tu dalam satu bowl ni, kita just campurkan tepung jagung dengan sos tiram. Itu saja. Okay, boleh kita toastkan dalam periuk sekarang. Okay, saya nak bagi brokoli ni untuk jadi lembut, saya tambahkan air. So, baby kita boleh makan dengan senang sahaja. Step terakhir kita dah selesai ya. Tuangkan sos tiram dengan tepung jagung campuran tu tadi. Dengan kita tabur sedikit sahaja lada hitam. So, sedap saja. So, tak payah garam sebab sos tiram dah masin. So, tak payah garam.